masalah kasut berbau sering dianggap remeh dan dibiarkan begitu sahaja. Malah, mungkin kita tidak sedar masalah ini kerana deria bau kita sudah imun dengan bau kasut sendiri. Tapi, yang sengsara menahan bau yang tidak diingini ini adalah orang di sekeliling kita. Jadi apa agaknya solusi yang sesuai untuk menyah bau dan mewangikan kasut berbau? Produk pertama ialah Bamboo Charcoal Asho Odo Eliminator 2 Picks. Penyah bau ini berasaskan arang buluh dengan karbon aktif. Bahan ini biasa digunakan untuk menyerap bau busuk serta menyerap lembapan berlebihan pada masa yang sama. Masukkan pek ini ke dalam kasut dan tidak perlu risau akan bau kurang menyenangkan dari kasut anda. Produk kedua dalam senarai ialah Farsen Deodorizer Show Cabinet Charcoal. Jika anda ingin mewangikan semua kasut anda, langkah terbaik adalah meletakkan pewangi yang sesuai di rak kasut. Produk dari Farsen ini sesuai digunakan untuk menyah bau dan mewangikan ruang simpanan kasut atau bilik. Farsen menggunakan penyah bau botanik semula jadi untuk menyerap bau yang tidak diingini serta menyegarkan ruangan. Produk ketiga yang ingin kami perkenalkan ialah Scott Fresh Tiff Show Spray Dual Active Formula 150ml. Selain mengeluarkan kasut berkualiti tinggi, jenama Scott juga tidak ketinggalan dalam produk penjagaan kasut. Diformulasi dengan formula dual action yang boleh menyah bau serta merta, semburan ini mampu memberi perlindungan dan kesegaran sehingga 24 jam. Semburan pewangi kasut ini kering tanpa meninggalkan sebarang residu. Produk keempat ialah Neat Fit Food and Show Powder. Bagi anda yang gemarkan penyah bau dalam bentuk serbuk pula, cubalah Neat Fit Food and Show Powder. Produk ini mengandungi bahan-bahan bersifat antikulat dan antibakteria yang menyah bau secara berkesan, juga mengandungi antiperspiran bagi mengurangkan kadar lembapan pada kaki atau kasut. Ia boleh digunakan sama ada pada kaki, kasut ataupun stokin, selamat digunakan oleh seisi keluarga. Produk tempat kelima yang Lemongrass ingin perkenalkan ialah Coconut Lavender All Shore Spray 100ml. Produk coconut ini boleh digunakan untuk menyah bau kasut dan pada masa yang menyah bakteria kasut juga, disyorkan untuk digunakan semasa dalam rawatan masalah kaki bagi mengelakkan bakteria dari kasut berjangkit ke kaki, dicampur dengan parti minyak lavender untuk haruman yang menyegarkan. Tempat Jumaat ialah Artengo Ball Shape Sports Show Deodorant Bola Pewangi untuk kasut agar kekalkan kesegaran. Anda mencari penyah bau tanpa semburan atau serbuk, bola penyah bau ini sesuai untuk anda, dengan saiz lebih kecil dari tapak tangan. Bola ini hanya perlu dimasukkan ke dalam kasut dan dibiarkan untuk kesegaran yang berpanjangan. Produk Sabtu yang ingin kami perkenalkan ialah Showboy Show Fresh Deodorant Odor Care Spray. Showboy merupakan jenama terkemuka dari Eropah yang menghasilkan produk penjagaan kasut berkualiti tinggi. Semburan ini memberi perlindungan maksimum dalam menyah bau dan sesuai bagi mereka yang mementingkan kebersihan dan keselesaan. Produk ini juga sesuai digunakan untuk kasut sukan, kasual, batski dan kasut menunggang kuda. Tempat ke-8 ialah Panda Clean Sneaker Deodorant Peel. Peel penyah bau kasut, hapuskan bau masam dengan segera. Panda Clean Deodorant Peel ini kelihatan seakan kapsul bersaiz tapak tangan. Fungsinya adalah untuk menyah bau kasut dan mengekalkan kesegaran. Walaupun produk ini asalnya direka untuk kegunaan kasut sneaker, tetapi ianya boleh digunakan untuk semua jenis kasut. Adakah anda fikir senarai ini masuk akal? Tinggalkan komen untuk kami. Pautan produk boleh dilihat dalam penerangan video. Jangan lupa untuk suka dan melanggan saluran untuk mendapatkan ulasan terkini.